kali ini, Cikgu akan terangkan berkaitan dengan subtopik 1.3 dalam buku Geografi tingkatan 2 bab 1. Oke, subtopik 1.3 menentukan jarak sebenar menggunakan skala. Oke, video sebelum ini Cikgu sudah ajar berkaitan dengan subtopik 1.1 yaitu skala, subtopik 1.2 yaitu jarak. Oke, skala ada 3 jenis, masih ingat kan? Skala dia ada skala penyata, skala lurus, dan juga skala pecahan wakilan. Jarak dari 2 jenis jarak, satu skala jarak mutlak, satu jarak relatif. Oke, untuk video kali ini Cikgu akan ajar bagaimana cara untuk menggunakan ketiga-tiga skala yang sudah kita pelajari tersebut untuk menentukan jarak di atas peta. Oke, sebelum menonton video ini pastikan murid-murid membawa buku teks sama-sama untuk lebih paham tentang subtopik ini, dan pastikan selepas menonton video ini murid-murid menjawab soalan pengukuhan di akhir video yang sudah Cikgu sediakan. Oke, tanpa buang masa, mari kita belajar cara untuk mengukur jarak sebenar menggunakan skala penyata. Ingat, skala ada 3 jenis, penyata, skala lurus, dan juga pecahan wakilan. Oke, untuk yang pertama nih kita akan belajar cara untuk mengukur jarak sebenar menggunakan skala penyata. Oke, contoh soalan. Bagaimanakah jarak sebenar di antara sekolah dengan rumah Faiz dapat ditentukan? Berapakah jarak sebenar di antara kedua-dua tempat tersebut? Itu ialah contoh soalan. Sekarang kita lihat peta yang telah di slideshow. Oke, ini adalah peta lakar. Kita lihat sekolah dan juga rumah Faiz. Oke, dia sudah sediakan di sini, tapi ada beberapa langkah yang perlu kita ikut untuk dapatkan seperti inilah. Yang pertama ialah tandakan X di rumah Faiz dan sekolah. Ingat, di rumah Faiz dan sekolah dia sudah tandakan X. Jadi selepas tandakan X, langkah yang kedua, lukis satu garis lurus. Oke, garis lurus yang menyambungkan kedua-dua X tadi. Dan yang ketiga ialah letakkan pembaris. Letakkan pembaris pada garisan yang telah dilukis. Nah, jadi kita letak pembaris. Cara untuk ukur dia, untuk guna pembaris, kita ukur start dari kosong. Tidak boleh start dari ujung pembaris. Nah, mesti start dari kosong untuk dapat jarak yang tepat. Oke, kita lihat dalam peta ini mana satu skala penyata sini. Lihat paling bawah sini, dia telah tulis 1 cm mewakili 1 km. Ini adalah contoh skala penyata. Jadi sudah dia tulis 1 cm mewakili 1 km, kita lihat macam mana untuk dapatkan jarak dalam bentuk kilometer. Oke, jarak di antara kedua-dua tempat tersebut ya 11 km. Kita lihat dalam pembaris ini 11 km kan. Skala peta 1 cm mewakili 1 km. Maksud dari sini 1 cm itu sama dengan 1 km. Jadi jarak sebenar di antara sekolah dan rumah Faiz ialah 11 cm darab 1 km. Sebab ini benang sama, dia jadi 11 km. Nah, itu adalah cara untuk mengukur jarak menggunakan skala penyata. Oke, senang kan? Oke, yang kedua, sebelum itu kita mesti tahu apa jenis-jenis alat ataupun apakah alat-alat yang digunakan untuk mengukur jarak di atas peta. Oke, jarak di antara dua tempat di atas peta ini dia dapat diukur secara lurus ataupun melengkung. Contoh melengkung sungai. Kalau kita mau ukur panjang sungai dalam peta, kita boleh ukur. Oke, cara dia ialah kalau jarak yang lurus kita guna pembaris macam tadi itulah. Kita boleh guna pembaris, yang kedua kita boleh guna jangka tolok, dan yang ketiga kita boleh guna jalur kertas. Ini paling simple. Kalau kita lupa bawa pembaris, lupa bawa jangka tolok, jalur kertas kita boleh dapat di mana-mana. Kalau cara ukur jarak melengkung, yang mesti kita ada ialah benang putih. Tidak kira putih lah, tapi biasanya putih. Kita akan guna benang. Lepas itu jalur kertas dan ketiga pembaris. Tetapi antara ketiga-tiga ini Cikgu sarankan untuk jarak melengkung seperti sungai, gunakan benang. Ukurannya lebih tepat. Oke.
Tadi kita belajar cara ukur jarak guna skala penyata. Sekarang kita belajar pula untuk menggunakan skala lurus. Bagaimana kita mengukur jarak menggunakan skala lurus. Oke. Soalan dia mengukur jarak daripada pejabat pos menggunakan jangka tolok. Oke, kita lihat peta lakar di sini. Kita mesti semasa kita nampak peta lakar kita pastikan kita tahu apakah dia punya skala yang digunakan. Oke, skala ditulis di bawah sini. Oke, ini dalam bentuk gambar aja skala lurus muda. Oke, ini ada skala lurus muda. Jadi mari kita ukur. Jadi cara dia sama juga. First, tandakan X pada sekolah dan pejabat pos. Oke, sekolah sudah ditanda X, pejabat pos sudah ditanda X. Kedua, langkah kedua letakkan kedua-dua hujung jangka tolok pada kedua-dua tanda X tersebut. Oke, untuk contoh ini dia menggunakan jangka tolok, tapi sebenarnya ini boleh digunakan. Ini boleh diukur menggunakan pembaris, tapi dia telah guna jangka tolok. So, jangka tolok pun salah satu alat yang boleh kita guna untuk ukur jarak lurus. Oke, yang ketiga, pindahkan jangka tolok ke atas skala lurus peta dan lihat ukurannya. Dia sudah pindahkan. Pastikan kalau murid-murid pindahkan, jangan dia punya luasnya jangan kamu ubah. Nanti dia akan mempengaruhi jarak yang kamu dapat ukur itulah. Dia akan mempengaruhi, dia akan menjadi salah. Jadi pastikan selepas Anda angkat, jangan ubah dan terus letakkan di atas skala lurus peta. Dan lihat berapa dia punya bukaan, berapa ukuran bukaan dia. Oke, contohnya di sini ukurannya ialah 12 km. Oke, 12 km ingat dalam peta dia punya skala 1 cm mewakili 2 km. Jadi kalau jarak di antara sekolah dengan pejabat pos 6 cm. Oke, 6 cm. Skala peta ialah 1 cm 2 km. Jadi kalau dia 2 km, kita mesti darab 2. Kalau dia 3 km, darab 3 dan seterusnya lah. Jarak sebenar di antara sekolah dengan pejabat pos ialah 6 cm darab 2 km bersamaan 12 km. Oke, itu cara untuk ukur jarak menggunakan skala lurus. Pun senang. Sekarang kita belajar pula mengukur jarak melengkung menggunakan pecahan wakilan. Nah, ini pun sama juga. First, mari kita ukur jarak sebenar sungai jernih di antara titik C dengan titik D mengikut sungai. Kalau dia cakap mengikut sungai, maksud dia ialah jarak melengkung, bukan jarak lurus. Oke, ini adalah contoh peta lakar. Kita lihat skala di bawah. Jadi sudah bagi tahu sebelumnya pecahan wakilan. Dia tulis skala macam ini. Skala 1 nisbah 100.000. Ingat cara baca dia adalah titik bertindih di tengah ini dipanggil sebagai nisbah. Oke. Langkah yang pertama, tandakan X di titik C dan titik D. Oke, dia sudah bagi tahu sini titik C, titik D. Jadi kita tidak perlu ukur dari ujung sungai ke ujung sungai. Kita hanya ambil titik yang sudah ditandakan, kita tanda X. Oke, langkah yang kedua, letakkan benang di titik C. Titik C nih. Letakkan benang titik C dan tandakan benang tersebut. Letakkan benang mengikut lengkungan sungai dari titik C ke titik D. Oke, ini ada contoh di sini benang. Ini benang yang telah diletakkan untuk mengukur sungai. Tandakan titik D pada benang. Tandakan titik D pada benang. Inilah kita tandakan titik D ini. Oke, selepas kita ukur sungai menggunakan benang, apa yang kita perlu buat seterusnya? Langkah yang ketiga, kita rentangkan benang tersebut di atas pembaris dan ukur jaraknya. Sama juga. Selepas kita ukur menggunakan benang, kita ambil benang tersebut, kita ukur benang tersebut menggunakan pembaris. Lepas itu kita akan tahu jarak sebenar, kita akan tahu panjang sebenar sungai di atas peta tersebut. Oke, jarak dari titik C ke titik D ialah 8 cm. Kalau kita lihat di sini, kalau kita lihat dalam peta skala 1 cm nisbah 100.000. Ingat, 100.000 ini bersamaan dengan 1 km.
Oke, jarak sebenar sungai jernih dari titik C ke titik D ialah 8 cm darab 1 km bersamaan dengan 8 km. Senang kan? Oke, lepas tuh itu saja untuk subtopik ini, dan cikgu mau kamu jawab semua soalan-soalan pengukuhan yang cikgu sudah sediakan di akhir video ini. Ini adalah contoh, ini adalah soalan pengukuhan. Boleh tengok dalam buku teks, pastikan semua soalan ini murid-murid dapat jawab dengan baik. Dan sekiranya ada persoalan, pastikan tinggalkan soalan-soalan murid-murid di ruangan komen di bawah ini. Dan cikgu akan coba untuk jawab setiap soalan yang Anda tinggalkan. Oke, jadi itu sahaja untuk video tingkatan 1. Itu saja untuk video bab 1 tingkatan 2 ini. Jadi untuk video seterusnya kita akan masuk dalam bab yang baru, yaitu peta lakar. Oke, itu saja untuk hari ini. Sekian dan terima kasih.